Semua tapak perkhemahan di kawasan berisiko seperti berhampiran cerun bukit atau tepi sungai disaran ditutup sementara. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata ia bagi mengelak bencana geologi berulang seiring ramalan Jabatan Meteorologi Met Malaysia yang menjaga hujan lebat berterusan selama 5 hari mulai hari ini. Semuanya di kawasan pantai timur. Jadi dikhuatiri hujan lebat di hulu sungai akan menyebabkan berlaku kepala air. Ianya akan melanda di kawasan pertengahan ataupun di kawasan kepala sungai. Jadi belajar daripada apa yang dialami di sini, saya harap ibu bapa, guru-guru sekolah dan pelajar-pelajar serta murid-murid yang telah committed untuk bercuti, saya nasihatkan agar kosongkan tempat itu dulu bagi menentukan tidak ada lagi kejadian-kejadian yang sama ini berlaku. Menurut dapatan awal daripada Siasatan Jabatan Kerja Raya dan Jabatan Mineral dan Galian JMG, terdapat 2 aliran air bawah tanah di lokasi runtuhan. Katanya lagi agensi kerajaan akan mengkaji semula seluruh aspek operasi tapak perkhemahan di kawasan cerun dan berhampiran sungai. Datuk Seri Ahmad Zahid yang juga pengerusi jawatankuasa bencana pusat berharap tragedi itu dijadikan iktibar dan langkah berjaga-jaga diambil agar situasi sama tidak berulang.